saksi. Ketika mata bertemu dunia jadi sunyi. Hati mula berbisik melawari realiti. Antara undang-undang dan cinta yang hakiki. Bukan aku di penjara, dia yang temani. Saya sunyi kisah cinta jadi bukti. Di balik seragam biru, hati yang lembut. Kita jaga rasa di dunia yang kelam dan surut. Cinta di balik tirai rasa cinta simpan. Meskipun hukum melarang, hati takkan bimbang. Di antara hitam putih, kita cari jalan. Walau dunia menentang, kita tetap bertahan. Pengajaran malam, saran jadi saksi. Ketika mata bertemu dunia jadi sunyi. Hati mula berbisik melawan realiti. Antara undang-undang dan cinta yang hakiki. Pernah ku di penjara, dia yang temani. Saat sunyi kisah kita jadi penyambung. Kita lawan takdir walaupun dunia kejam. Penjenayah dan polis cinta jadi dendam. Di persimpangan jalan pilihan jadi jelas. Keluar dari dunia gelap demi cinta yang tegas. Polis dan penjenayah cinta jadi legenda. Cinta yang terlarang namun jiwa tetap mendamba. Malam terakhir ku di sel dia lepaskan tangan. Bersama kita lari dari dunia bengis dan garang. Di horizon baru kita bina harapan. Penjenayah dan polis kini satu dalam impian. Cinta di balik tirai rasa kita simpan. Meskipun hukum melarang, hati takkan bimbang. Di antara hitam putih kita cari jalan. Walau dunia menentang, kita tetap bertahan. Kita abadi meski dunia tak restui. Penjenayah dan polis, kisah yang takkan mati. Di langit malam, bintang jadi saksi. Cinta di balik tirai, takdir yang kita pilih. Ini dah parah ni. Ini dah berat. Ini dah kes berat ni. Tak boleh. Abeja kena buat macam mana? Lag ke? Lag ke? Okay je. Tadi dia cakap lag ni. Awal ke tu Astaganaga morning. Tunggu lagu berjaya dengan Matt pulak. Kita orang tak pandai nyanyi lah guys. Yang lag tu keluar masuk balik. Oi, simple. Keluar masuk balik. Tak sampai satu, tak sampai satu saat pun. Lemau tu hari ni. Ngantuk eh, tak ngantuk. Dia cuma malam tu penat. Nak kena buat tu buat ni dengan kahak drain kita punya energy apa semua kan. So hari ni nak buat simple sebab malam ni nak kena off awal lah. Apa-apa pun untuk anda semua, hari ni kita akan buat sekejap je hari ni. Untuk pengetahuan, semalam punya konten tu sebenarnya kita gabung. Sepatutnya yang ending semalam tu buat hari ni. Tapi apa je fikir takut korang tak puas, so apa je gabung je. So hari ni apa je buat scene simple je, tak ada heavy pun. Apa-apa pun esok apa je dah tak ada pergi. So nanti tengoklah, maybe lusa tu kita launch perfume. Hopefully korang korang apa? Stream juga kesihatan jaga, betul? Setuju?
tu, sebab tu saya nak jaga kesihatan ni, di mana saya tak ada dah esok ni. Ha. So untuk hari ni, ha, korang akan ni lah. Okay. Assalamualaikum ketuaku. Waalaikumsalam. Ya, kita kena dengar lagu-lagu yang rindu gana. Entah. Saya pun tak tahu. Jangan iri hati dia naik tempat lagi. Oh, adinda kanda mana dengki malah kanda sepot bini. Jadi dinda mahu mengambil masa, tapi kanda mahu segera. Dinda ingin berjaya dalam kerjaya, tapi kanda mahu jahat. Assalamualaikum cinta. Nak lari pergi mana? Ha? Mai kat abang weh. Mai. Apa dia? Dengar. Nak pergi mana saya tanya? Ha? Nak pergi mana? Pergi mana? Tak tahu lah nak gana. Tak tahu. Jomlah kita pergi melakarkan sejarah. Sejarah cinta kita yang patutnya kita tanam dekat dalam benak sejarah dunia, supaya nanti bila kita dah tak ada, ada juga orang akan kenang-kenangkan cerita kita. Ha, macam tu. Macam kalau dulu dekat Bukit Keluang, kita pernah ada sejarah cinta di Bukit Keluang. Kalau di ABRP mungkin kita boleh. Kahak ke? Dengar. Kahak ke? Okey. Masih kahak ke? Sekejap. Dengar. Kahak. Dengar. Oh, dengar ke? Tak dengar. Hello, dengar ke? Ah, sekarang dengar. Kan dia.
Tak dengar lah. Sekarang tak dengar ke apa yang saya cakap tu? Okay, baru dengar. Oh, baru dengar. Jom pergi dekat apa sini cari makanan. Boleh jadi koyak aku ni. Hello, dengar tak? Kahak teruk weh, serius. Yeah. Bukan kahak je ni, dia berkumpul semua. 10 from C Majorcraft PRGIKDAI Belly Carry Sambal Tube Lai Ikan Oyan DN Sing Attack Rindu SYA KKT Sini Katana Case Blum LGI Can. Terima kasih. Masalahnya Tak ada duit nak tikam. Awal betul aku sedih. Titik dia sanggup baju. Apa tu? Tak ada. Tak memang slow sangat suara. Macam ni, abjad nak buat macam mana guys? Saya pun tak tahu macam mana nak buat. Baru start. Ya, yeah, baru start. Banyak duit tadi. Duit. Saya orang baru dik. Orang baru bukan dapat duit ke? Banyak baru bukan duit ke? Tak dapat. Ada dalam longkai eh? Saya tengah fikir apa benda nak buat. Sekejap eh. Sepatutnya keluar ambil kereta. Dia pakai singlet je ke? DPL naik ni. So better kita jangan gerak daripada sini. Santai ya. Semalam perih dah. Betul. Tak ada boleh kerah ke? Tak sure. Dia nak tanya MWRP tak ada dekat. Ni baru follow balik.
kabur sangat kereta berat tu. Ada apa sini eh? Sebenarnya jom minta nombor tak boleh lah. Awak ni bercakap dengan dia kenapa? Eh ni kang ada yang kena ni ha. Okey. Teruknya lah. Thank you kak. Awak lari jauh-jauh semata-mata nak pergi bercakap dengan brother ni ke? Tak dengar lah. Hai. Macam ni lah semalam. Awak? Ya? Yeah. Awak lari daripada saya jauh-jauh semata-mata nak bercakap dengan strangers? Serius? Serius talk? Eh. Ha? Mana ada? Tak ada. Macam dia saya lari pada awak lah. Punyalah kita berjalan tadi side by side. Cantik. Yang ini bukan ni kemari? Bukan. Saya memang lari tadi nak cepat. Lepas tu saya nampak. Lepas tu saya nak awak nampak saya kat situ. Awak boleh pula palau saya. Bukan kata nak hormat saya datang. Eh. Lah. Okey baik. Mana ada? Mana ada apa? Dah okay, nampak saya kat situ tadi kan? Tak siap tengok tu. Tengok tu. Ah, malas saya tengok. Allah. Dah ganas dah. Alah bercakap dengan strangers. Minyak tak ada. Bang, saya tak nak bercakap dengan siapa-siapa bang. Jangan tegur saya. Tapi sikit bang. Ini ada risiko berapa bang? Ini saya tak tahu berapa. Oh, tak boleh isi minyak pula. Dia boleh minta-minta phone number tadi. Aish. Okay. Tak apa. Tak baik. Lupa dia jadi ujin. Eh, sebenarnya tak? Apa dia? Kena tiap. Tak dengar? Saya cakap. Tak dengar, tak dengar. Tak dengar. Berapa berat? Berapa berat? Aduh! Macam sial. Kenapa kena hari ni? Ah! Hello? Memang babi ni hari ni. Babi tu lah. Eh, apa benda?
awak ni? Ya, bagi dia. Apa ni main langgar-langgar ni? Mana dia selanggar bang? Tengok kereta. Eh, awak kena ni tu mata saya. Kejap-kejap ni. Ya, mata problem ni bang. Kahak bang. Tolak ansur ni bang. Tolak ansur. Tadi stop kereta dekat depan. Benda tak nampak abang bang. Sorry. Benda tak nampak. Abang. Benda ni tengah berat ni, Sekejap ni. Oh, okey ke tak ni? Tak okey. Memang. Bang, benda sorry bang. Benda apa lagi bang? Selur ke suara gua, Mat? Dia kahak je eh. Aku tak boleh betul lah. Lama-lama pula bercakap. Aduh. Mana ada. Tak payah dengar tumbang kat sini ni. Saya ingin terukir lah kereta dia rosak. Pergi mampus sama dia. Benda dah minta maaf tadi kan. Peduli apa pasal dia. What? Tak pandai lah tahu dia tak ada duit. Apa ni? Dia ada kereta mahal. Dia cakap pergi mampus sama dia kan? Ya, macam saya. Saya minta maaf nak apa lagi? ID? 1871600. Doktor, terima kasih doktor. Sama-sama. Mantap. Eh, dah tia. Apa? Ini bayar ni. Berkira ke? Wah, mari sini saya tolong bayar. Mari sini ID. Berapa ID? Mari sini saya bayar balik. Awak bayar apa ni? Tak, mari sini gua bayar. Mari sini. Mari sini saya bayar. Tak, Ellie cakap thank you pun susah pun kan? Okey, terima kasih. Mari sini. Berapa nombor badan? Mari sini saya bayar. Mari lah, saya bayar. Tak nak? Apa? Dengar tak? Tak boleh ni, hutang kena bayar ni. Sini. Mari sini, saya bayar. Tak nak lah. Mesti saya bayar balik. Tak nak. Mahal tu, bayar kereta tadi tu. Mai. Minta maaf pula. Awak minta maaf dengan saya pun tak? Ha? Saya tadi tercegat dekat Pala Tobe. Awak boleh bercakap dengan stranger yang minta nombor phone. Awak boleh buat tak tahu je. Lupa dah jadi Oyen. Tu buatlah apa awak nak buat. Kenapa kena cakap dia? Peduli apa saya? Depan tak mata saya tadi. Kisah pula saya, awak dia nak cakap apa, pergi mampu sama dia lah. Tanya saya, ada burger tak cakap? Terus saya cakap lah, saya ada satu burger je bang. Lepas tu, Abang. Abang kat ke macam ni? Pecah tu. Bang, burger bang, 4 set? 5 set ke? Adi saya. Lepas saya. ID saya dua-dua lepas satu. Boleh. ID saya. Bising lah. Sabar. Macam. Dah. Sabar. Sabar. Abang bagi saya. Tak payahlah. Bila saya dah beli, saya beli je lah. Jangan berkira sangatlah kita dalam hidup ni. Sini. Sini. ID abang berapa? Sini. Awaknya berapa? 1721 harga 600. Kak, saya cakap dengan kak ni. Ya. Pak. Aduh, berkira-kira pilih-pilih select orang pula dah nak beli burger ni. Okey. Berapa nombor badan? 2436. 2436.
mantap je. 3,000 kongsi-kongsi ha. Eh, mantap je. Tu apa set je? Aku bagi aku 5 set. Boleh je. Ha, lebih tu pergi mampus sama dia. Je aku bagi lebih je, nanti kau bagi teko je. Mantap. Mantap. Okay, thank you Kamel. Haji penuh je. Penuh tak apa, aku simpan je. Jumpa benda macam. Betul penuh lah eh. 2, 3. Ni kalau burger je kau bagi, aku nak minum apa siap. Aduh kak. Dia burger je dia kau bagi gua ni dia. Kejap. Penuh pun kau. Oh ya ke? Sorry. Ha, Oyen sini jap. Buat apa? Ni boleh bagi, bagi burger saya dekat abang yang minta nombor phone tu, bagi burger dekat dia. Tinggal lain lagi ni. Ha, sini bagi aku dua lagi. Burger ni macam lebih air lagi tiga lebih kalau kau ambil dua. Sekejap, bagi aku tengok jap. Tak tiga. Bagi aku makan dulu ke apa ke kan? Ini tak starting dah macam gini rasa dia. Aku bagi air je. Nampak. Okey, so okey, aku nak air satu je. Satu je. Ini burger. Ini burger. Okey dah, cukup. Oh, itu mel dia bagi. Ini lagi dua air. Ha? Ada lagi dua air je. Eh, bodoh juga kereta ni. Thank you. Ish. Terima kasih. Belah sana. Memang babi tiang ni. Memang sial tiang ni, betul lah cakap. Memang bodoh tiang ni. Bunuh saya, bunuh. Dia mampus sama tiang tu lah. Terus saya tak payah langgar-langgar tiang apa semua dekat sini. Bunuh awak supaya awak boleh pergi sembang balik dengan brother tu. Yang saya terjegat kat tepi tu ke macam ni? Cuba beritahu balik. Cuba cerahkan kepada saya. Ha? Nak cerah macam mana lagi? Saya berjalan dengan awak tadi. Sepatutnya awak duduklah dekat saya. Bukan pergi lari sembar dengan stranger. Ha? Yang tengah mengorat awak. Awak boleh layan dia tadi. Mentang-mentang jadi Oyen macam gini awak balas kat saya eh? Ha? Ha? Apa ha? Cuba cerah. Cuba explain. Nak explain ke tak nak? Nak dengar ke tak nak? Okay, explain. Saya nak dengar. Tengok apa jadi. Daripada tadi kalau saya tak tanya kan, tak ada maknanya awak nak explain. Cuba bagi tahu. Tadi awak yang potong-potong apa yang saya nak cakap. Cakap. Cuba cakap sekarang. Okay, tadi masa dekat Tobi tadi. Cakap pasal Tobi tadi. Dia tegur saya, dia cakap, "Kak, ada burger tak?" Cakap lah, saya ada satu burger je. Lepas tu dia kata, okay tak apalah. Lepas tu saya macam, eh dia tak ada duit ke? Macam tu. Lepas saya pergi dekat dia, saya tanyalah, abang tak ada duit ke? Lepas dia kata, saya rakyat baru. Dia cakap, saya tak ada duit lagi. Dia cakap macam tu. Saya cakap, lah bukan rakyat pun ada duit ke? Bang, sorry bang. Saya cakap sorry ni bang. Babi kau. Lepas tu? Lepas tu cakap apa? Palau lagi. Rasanya kalau suara brother tu je rasanya dengar. Kalau suara saya ni tak berapa nak dengar ni rasanya ni.
Hello. Mampus lah sama bisu ni. Naiklah, kalau tak nak bercakap sekalipun naik. Sekurang-kurangnya lah kalau tak nak bercakap, naik. Akulah. Tu, pintu dah terset-set terbuka tu, ha, naik. Pintu sentiasa terbuka. Tak boleh borak dekat sini. Berat. Naik. Astaghfirullahalazim. Nak naik ke tak nak ni? Kalau tak nak, pergi panggil brother tu balik. Oh, tak dengar ke? Nak naik ke tak nak? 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 Nak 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 naik ke tak nak? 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 Dek. Hello. Mampus sama kau, Dek. Hello, Dek. Lo. Sorry, makan nemona. Hello. Huh. Ah, mari sini. Apa? Nak gerak sekali ke tak nak? Cakap. Kenapa? Nak ke tak nak? Tak nak, gua nak gerak je ni. Serius. Oh, kalau dengan brother tu elok pula duduk bercakap. Tak ada masalah borak lama-lama. Kalau dengan saya, oi, punya berkira eh. Saya nak explain tadi kan? Ha. Tak, sekurang-kurangnya saya ni bakal suami awak kan? Bila bakal suami awak, kalau dah nampak bakal suami berjalan tengah bercakap dengan stranger, patutnya buat apa? Ha, cuba bagi tahu. Patutnya.
Apa? Itu masalah. Okay, kalau saya nampak, kalau saya tengah bercakap dengan perempuan, awak lalu saya tak tegur. Okey. Apa ke jadi? Bila masa pula tak tegur? Oh, bila masa saya tak tegur. Jap, kat sini bosan, sini. Oh, bila masa saya tak tegur. Oi, dan lagi nak bermain puzzle kat sini. Wah, ini boyfriend net berjalan. Boleh bercakap macam ni dengan stranger. Stranger tu boleh minta nombor phone pula. Tak ada masalah, tak ada perasaan tu. Lah. Ah. Cakap apa tadi? Minta nombor telefon tak boleh lah bang. Cakap apa? Tak boleh. Cakap macam tu. Masa patutnya. Faham? ketawa. Kelakor. Kelakor kan. Bila tengok orang macam gini, orang tengah cemburu, orang tengah cemburu. Okey. Wow, awak tak tahu sebenarnya. Pergilah. Okey, dengar dia cakap. Okey. Bila orang pergi mana? Pergi mampuklah sama brother tu. Mana pandai sekarang ni? Oh, asal. Apa semua? Okey, marah. Okey, dah tersuka ke apa dekat jantan tu tadi? Ke macam mana? Bila masa? Dah tu kalau orang tengah macam gini kena buat apa? Kenapa? Kalau orang tengah cemburu, tengah marah macam tu kena buat apa? Tak peduli. Sebab apa? Sebab dah jadi Oyen. Itu. Mentah-mentah dah itu. Masuk ni. Lepas tu apa maksud ni? Hari ni memang nak kena. Apa memang tak payah? Tak payah kalau tu, dengan brother tu tadi boleh je lah. Kalau dengan brother tu tadi boleh tercegat je kat sini kan. Tak perlu nak kulu kilir. Oh, dengan saya tiba-tiba nak kulu kilir. Sebab apa? Dah benci sangat tengok muka hitam ni. Kenapa macam ni? Ketawa. Benda mengarut. Mengarut. Okey, mengarut. Memang mengarut pun. Memang mengarut. Yang mengarut tu tadi. Yang mengarut tu tadi tu. Pergi bercakap dengan orang, dah tahu kita dalam tengah apa? Tengah-tengah panas ni, boleh bercakap pula dengan brother tu. Oh, mengarut. Macam tu mengarut. Mengarut sebab punya susah-susah sebab pergi tidur jauh-jauh tepi-tepi batu macam gitu. Datang-datang berlari, tinggal boyfriend ni. Tinggal apa? Tinggal apa? Nak tolong, saya nak tolong. Nak tolong. Tapi siapa yang tolong berjalan di belakang? Siapa? Siapa yang berlari? Masa pula berlari. Bila masa? Lepas tu kalau saya berjalan tiba-tiba awak tak ada, tiba-tiba awak dah bercakap dengan dia? Lah, tak sekarang ni. Kenapa awak tak bercakap dengan dia? Ambil dia awak bercakap tadi. Saya baru sampai tengok-tengok awak dah bercakap dengan dia. Cuba awak bercakap. Apa dia ni? Borak apa ni? Tak, lain kali kalau awak sampai situ, awak lah yang cakap dengan dia. Apa dia mampus dengan dia? Pergi mampus dengan dia? Saya dah salap sampai-sampai, awak dah ada kat situ. Memanglah sebab apa? Masa kita tengah jalan tu, awak dia tak ada duit, awak kisah. Kisah dia tak ada duit. Yelah, maksudnya saya nak tolong sampaikan dia tak nak. Dia kisah nak makan. Kisah pasal orang lain tak ada duit. Kisah tak ada orang lain tak ada duit. Tak makan. Kisah pasal orang lain. Dia nak makan. Dia tak ada awak duit. Awak entah kenal dia pun tidak ni. Yang lebih kenal ni ada tanya saya nak makan ke tidak? Ada? Tak ada. Tak ada maknanya. Ni sekarang kita kat mana? Pergi kedai burger kan? Kalau awak tu buat saya nak tanya. Awak ada saya. Memang dah saya pun okey je nak tolong ke nak apa. Bayar medik pun berkira. Bila masa saya berkira? Saya ada berkira ke? Tadi awak langgar abang tu. Saya bayar. Ada saya berkira ke? Siapa suruh bayar? Abang tu salah. Siapa suruh pakai kereta situ? Awak pun Assalamualaikum. Aulia. Hai. Salah ye anak daddy. Dekat mana? Tak ada. Balik sekolah ke? Belum balik sekolah. Ni dia buat loudspeaker ni cakap dengan mami. Ni dia buat loudspeaker ni cakap dengan mami. Hello. Ya, Alia. Satu hari tak ada buat apa pun. Ya, kau tak ada buat apa pula? Dah tak masuk negara. Ni lama dah tak call daddy mami ni? Dah jumpa daddy dengan mami baru ke?
tak. Ke dia Aulia tengah risau siapa-siapa tak makan burger pun bercakap dengan dia ke macam mana? Saya dengan anak pandai pula cakap lembut. Kalau dengan kita ni combine lagi. Ah tu mami tengah marah dekat Aulia tu. Ah tu mami tengah marah dekat Aulia tu. 3 hari ni Aisyah nak naik suara je. Ah tu. Dia pergi jauh pun suara dengar macam biasa jelas. Itu masalah dia tu. Okey Aulia, bagi ya. Mami settle kerja dengan daddy jap boleh? Apa apa tu? Jangan gaduh. Mami bercakap dengan jantan lain tadi. Daddy cemburu, daddy cemburu you, daddy cemburu you. Adai. Okey Aulia. Bye bye Aulia. Kat mana kita berhenti tadi? Apa? Kat mana kita berhenti tadi? Tak tahu. Biasa, biasa bercakap dengan saya biasa. Itu biasa kalau tak ada mood itu biasa. Dia kena dengan strangers, dengan orang yang baru. Betul tak? Barulah feel tu sampai. Saya okey dengan apa tadi kan. Lepas saya tak okey. Sepatutnya awak kena tanya saya. Ha. Tanya apa? Dia macam ni. Awak jalan-jalan tiba-tiba sentakan bercakap dengan perempuan. Yelah. Ganas-ganas kita bercemburu kan? Bukan tak cemburu. Ini kenapa? Jangan menipulah. Pastinya dengar. Tak payah menipu. No. Dengar dulu saya cakap. Sekurang-kurangnya kita ni kalau ganas macam mana sekalipun, sekurang-kurangnya respect lah saya ni. No. Kalau nak awak no. Kalau nak bercakap balik, nak bagi nampak saya kena balik, no, you are wrong. Absolutely wrong. Sekurang-kurangnya ganas macam mana pun kita kan, cemburu tu tetap ada sebab sayang. Sekurang-kurangnya kalau ganas macam mana sekalipun kita, sekurang-kurangnya kalau nampak boyfriend ni ada kat sisi-sisi, sepatutnya jalanlah sekali. Ha? Pergi bercakap dengan dia, ibarat macam saya pergi cakap dengan perempuan. Lepas tu dekat sini kita palau dia. Dia buat baik seokok. Mana dia saya palau awak? Saya tak ada pun yang nak palau awak ke apa. Kenapa tak datang dekat saya yang tengah bakar okok bakang? Kenapa? Ya, saya nak datang dah masa tu. Wow! Nak datang dah masa tu. Dia cakap nak datang dah masa tu. Sebab masa tu dia sambung, dia tanya saya, okey kerja apa boleh. Pergi mampus sama dia. Saya tak peduli pasal dia pun. Saya peduli pasal awak ni. Kurang-kurangnya kalau nak menyepin pun bagi kenalah. Yelah, at least saya tak bagi pundut dekat dia. Saya suruh dia kerja. Siapa marah pasal duit? Siapa marah pasal duit ni? Yelah, maksudnya faham tak? Conversation tu tak penting. Tak penting. Kenapa tak datang dekat saya? Saya dekat sini. Memang nak datang pun. Datang ke tak? So, bila orang tengah marah, tengah cemburu, sepatutnya kurang-kurangnya bagilah tahu kita. Nak bagi tahu macam mana datang benda tu tiba-tiba. Nak menyepin pun kan, menyepin. Abang, okey awak. Lepas tu play victim. Play victim. Awak ajak lagi abang tu datang, dia nak minta burger. Benda lepas jadi tu boleh bagi tahu. Ini tak? Bila saya dah tercegat kat sini, kenapa tak datang? Kenapa nak tunggu saya cemburu to the max, datang tunggu saya baran baru nak explain? Saya memang nak datang ke awak lah. Tapi still tak datang. Nah, cakap banyak pun tak guna ni. Bukan nak menyalahkan apa. Tak ada. Kali ni kita pergi cari garaj. Lepas tu kita pergi berenang dalam air sama-sama. Nak buat apa berenang? Banyak tanya. Dengan orang lain tak ada banyak tanya macam tu. Tengok. Hello. Ada S tak dengar? Tak ada suara. Jalanlah sorang-sorang. Eh, lama sangat.
Benda dengar kan? Benda dengar kan? Tak payah nak balau. Ha? Adalah seorang-seorang. Ha, pergi. Nak pergi mana? Siapa punya kereta? Siapa punya kereta spoon dekat luar tu? Bang, siapa punya kereta spoon kat luar tu? Ah! Sampai sini dia jerit dengar. Sampai kat luar. Memang satu sendi show ni. Tak payah pujuk tak apa kot. Cakap datang sini kan? Tak payah pujuk. Oyin kan? Pergi mana? Oyin mana? Ada lembut-lembut, keras-keras. Pergi mana? Lagi garas lah. Takkan nak bagi awak jalan kot. Kurang-kurang kita ada common sense. Marah-marah macam mana pun, tak nak bagi orang yang kita sayang ni susah. Dia nak cakap pasal susah pula sekarang ni. Ini apa? Siapa ni? Oh, Kak Jah ke? Kena duduk belakang Kak Jah. Oh, dah ada orang jemput eh? Ya Allah, sabarlah. Orang nak pergi. Mampu sama garage. Dia dah. Apa dia? Apa dia lagi? Apa masalah awak ni? Apa itu masalah Tok Zah lah. Okay, mampus lah dengan Tok Zah ke tak Tok Zah. Eh, awak ni kenapa? Kita tengah tak okey kan? Yelah, saya pergi tu, garaj. Awak tengah sayang dah macam tak, tu. Dah cakap tadi. Saya cakap apa? Saya pergi garaj. Tak nak bagi awak jalan. Yelah, saya nak pergi garaj lah juga ni. Tak apalah, awak tak apalah. Saya jalan kaki je lah macam tu. Tak payahlah jemput saya. Pergi, pergilah ke Tok Zah tu. Tak nak ikut. Eh, dia dengar dia. Jalan. Bercakaplah tak ada minyak. Siapa berniaga minyak ni? Tak ada bang, tak ada. Tolonglah, tolonglah, tolonglah minyak kat sini. Hati dia lah. Ngajuk ke? Hati dia. Tengah tak okey, tambah lagi, tambah lagi, tambah, tambah lagi, tambah, tambah lagi, tambah lagi. Dah cakap dah, dah cakap dah. Pergi garaj, takkan nak pergi awak jalan. Itu betul tak faham. Bodoh punya nozzle.
babi punya kereta ni. Sumpah aku cakap. Kat mana tempat isi kau? Eh, akulah. Proses kat sini lah eh. Bismillah. Hei, bukan. Astaghfirullahaladzim. Ada makna nak pujuk pergi mampus. Kita tengah tak okey. Memang baru lah aku cakap kau. Thank you.
Mampus sama menung lah. Sabar, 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 sabar. Aku pun ada benda nak buat. Melapor, nak minum, makan, semua tak ada. Mampus sama dia lah. Burn ke? Ha? Shit. Burn eh? Over tiket. Malas aku nak over tiket. Tension lah. Ya, report. Babi punya pokok. Babi punya pokok. I tweak on this one. Baby, wanna come to London? Come true with a real Albanian. I started in the streets with nothing to go boss and a loaded Russian. These days, man, I'm way too famous. In a band, don't never do favors. Baby, come butt me in person. 4.4 for the ride is German. Baby, wanna come to London? Come true with a real Albanian. I started in the streets with nothing to go boss and a loaded Russian. These days, man, I'm way too famous. In a band, don't never do favors. Baby, come butt me in person. 4.4 for the ride is German. Come with three big vision, be sure. Big boss, now then I see people. Baby, you look up to London. Baby, let's go to London. I feel you fall with London. Baby, welcome to London. London, welcome to baby. Baby, welcome to London. London, welcome to baby. Baby, welcome to London. London, welcome to baby. Baby, don't get to London. London, London, come to baby. Bauto, bang. My hand is heavy, techie radius, mad is deadly. Heavy, in a war zone, I'm ready. Stretching, all of my ops are heavy. Big chest, and my name is Ali. Hit the gym, and I get so heavy. Six, we will Albanian. Let's see, we are Albanian. Whoa, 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 I'm starting to see something. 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 I'm starting to see something.
I tweak or mix this, you know. Oh. Baby, when I come to London, come chill with a real Albanian. I started in the streets with nothing, to got gossip and loaded Russian. These days, man, I'm way too famous. In a band, don't never do favors. Baby, come butt me in person. 4.4 for the red is German. Baby, when I come to London, come chill with a real Albanian. I started in the streets with nothing, to got gossip and loaded Russian. These days, man, I'm way too famous. In a band, don't never do favors. Baby, come butt me in person. 4.4 for the red is German. Come with three big Vince Young B-shirt. Big boss now, and I'm big boom. In the jungle, they call me Caesar. She wants love, but don't have feelings. And I'm swerving. Do you know when I can't go birded? 5 years deep, and I'm the first. But when the band don't work in, and all the YGs them learning. I made 60 off TikTok working. From dollar convert to sterling. My Lee Tate and a gold Bugatti. With a couple Romanian baddies. My girl, but I look like Maddie. I'm a bad boy, I belong in Miami. Back then, try to test my anger. My tongue rock if I touch that gamma. Rainbow roll one, do it like blank opposite. And think she iron Atlanta. Italian plug for dust of Rocky. Take man down and do it like rugby. Gumbo tucked on my waist like Chucky. Lucky them man they can't touch me. Big mash in my hand is heavy. Techie radius mad is deadly. Hefty in the war zone I'm ready. Shredding all of my ops are deadly. Big chest and my name is Arnie. Hit the gym and I press so heavy. 6'2" and my arm is empty. Anything I touch I'll make it trendy. On the M where I keep it speeding. Put on the gas with the petrol leaking. Front line step is the riding Caesar. Bando dealing with all of my Stevens. Three man up on a 125. Let's go, really go. Free up the guys in HMP. Three broke, we broke. They need me back, go away on my shoulders in the motion. Could have lost my focus, damn man rap, I didn't notice. Smoking potent, I need a motive. All 13 and I had no help. If I sold the press, could have killed myself. I lost my mom, so I pulled my son. I had to rise that gun and get a job done. Baby, when I come to London, come chill with a real Albanian. I started in the streets with nothing, two dog dots and a loaded Russian. These days, man, I'm way too famous. In a band, don't never do favors. Baby, come bump me in person. 4.4 for the riders, German. Baby, when I come to London, come chill with a real Albanian. I started in the streets with nothing, two dog dots and a loaded Russian. These days, man, I'm way too famous. In a band, don't never do favors. Baby, come bump me in person. 4.4 for the ride is German. Boleh simpan dalam ni ke? Boleh simpan dalam storage je? I tweak or mix this, you know. It's baby, when I come to London, come chill with a real Albanian. I started in the streets with nothing, to got dust and a loaded Russian. These days, man, I'm way too famous. In a band, don't never do favors. Baby, come butt me in person. 4.4 for the red is German. Baby, when I come to London, come chill with a real Albanian. I started in the streets with nothing, to got dust and a loaded Russian. These days, man, I'm way too famous. In a band, don't never do favors. Baby, come butt me in person. 4.4 for the red is German. Come with three big Viz, young B-Shaw. Big boss, not in a CV bar. My sheep here, root up dealer. In the jungle, they call me Caesar. She want love, but I don't have feelings. In a Lambo cube, I'm swerving. Free bro when I can't go birded. 5 years deep, and my act reverted. Go bro when the band don't lurking. And all the YGs, them learning. I made 60 off TikTok working. From dollar convert to sterling. My Lee Tate and I got Bugatti. With a couple Romanian baddies. My girl, but I look like Maddie. I'm a bad boy, I belong in Miami. Back then, try to test my anger. My tongue rock if I touch that gamma. Rainbow roll one, do it like blank. A Brazilian tick, she iron Atlanta. Italian plug for dust of Rocky. Take man down and do it like rugby. Gumbo tucked on my waist like Chucky. Lucky them man they can't touch me. Big mash in my hand is heavy. Techie radius mad is deadly. Hefty in the war zone I'm ready. Shredding all of my ops are deadly. Big chest and my name is Arnie. Hit the gym and I press so heavy. 6'2" and my arm is empty. Anything I touch I'll make it trendy. On the M where I keep it speeding. Put on the gas with the petrol leaking. Front line step is the riding Caesar. Bando dealing with all of my Stevens. Three man up on a 125. Let's go, really go. Boleh simpan dalam storage ke VIP? They need me back away on my shoulders in the motion. Could have lost my focus. Damn man rap, I didn't know it. Smoke and pose and I didn't know it. Hello, hello, assalamualaikum. Hello, assalamualaikum. Hello, assalamualaikum. Akulah, ha. Hello bang.
I tweak or mix this, you know. It sounds cold. Baby, wanna come to London? Come chill with a real Albanian. I started in the streets with nothing to go gossip with a loaded Russian. These days, man, I'm way too famous. In a band, don't never do favors. Baby, come butt me in person. 4.4 for the reddest German. Baby, wanna come to London? Come chill with a real Albanian. I started in the streets with nothing to go gossip with a loaded Russian. These days, man, I'm way too famous. In a band, don't never do favors. Baby, come butt me in person. 4.4 for the reddest German. Come with three big vision, bijo. Big boss, now in a CV bar. My sheep, a real top dealer. In the jungle, they call me Caesar. You want love, but I don't have feelings. In a Lambo cube, I'm swerving. Free bro when I can't go birded. 5 years deep, I'm an aggroverted. Go bro when the band don't lurking. And all the YGs, them learning. I'm at CC on TikTok working. From dollar convert to sterling. My name's Tate and I got Bugatti. With a couple of Romanian baddies. My girl, but I look like Maddie. I'm a bad boy, I belong in Miami. Back then, try test my anger. Turn rock if I touch that gamma. Rainbow roll one, do it like Blanca. Brazilian thing, she iron Atlanta. Italian plug for dust of Rocky. Take man down and do it like rugby. Asno Atika. Asno Atika. Aku nak nak balas mesej macam mana ni? Hello? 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 Hello, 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 hello? Astaghfirullahalazim. Macam mana nak reply tu? Tak ada ruang untuk. Sabar bang, nak reply ni.
4 tadi. 21, 3. Mampu sama Mas. Hello, bisu ni, bisu ni, bisu ni. Alamak, ada polis lah. Tadi dia nak 4 eh? 4 ke 3 tadi? Kasim ni memang naik tu lah. Sabar Kasim, abang kau tengah berjuang ni. Tak reply lagi. Allah, nasib baik. Kejap eh. Bang, satu, satu. Bang, siapa yang nak lebih daripada satu tu, kena tunggu jap boleh? Sebab saya tengah tunggu daripada menteri ni. ID 2130 bang. Dengar tak? Dia bayar 36, tak apa, biar. Itu rezeki dia lah tu. Ha, macam tu. Lumai tak angkat phone pula. Man, man, tolong Mel. Aku tengah jual VIP. Lepas tu top up tadi dia tak masuk. Macam macam selalu aja jadi. Tolong ya, boleh. Baik, thank you man. You mah. Bye. Hey, aku rasa aku reply. Aku reply orang tadi.
nervous ni. Aku lupa dia berapa dia bagi. Siapa bagi duit tadi eh? Aku rasa macam reply orang kesejap tadi. Mm.
Dengar tak? Hello. Ha, dah okey. Okey bang, macam ni bang. Kita problem kita ni dia dia makin ramai tau. Saya tak tahu daripada mana. So kita cuba ni eh. Kita limitkan lah sampai belakang tu boleh? Boleh. Abang tadi 4 eh? Ha, ya. Empat. Mak kita bagi 2 dulu boleh bang. Saya takut tak sempat yang belakang. Takut kena sidai lama dulu. Okey, baik. Okey, 24,000 bang. 2130. Oh, dah boleh cakap. Alhamdulillah. 5 15. Beli VIP. Beli burger. 21 apa ni? 2130. 20. Okey, cantik. Okay, lah. Terima kasih bang. Ya, yeah, eh. 5 bulan ke depan kita kena fikir masa depan. Okey, abang berapa tadi bang? 2. Okey, jap. 2130. Jangan bagi bang lah eh. Saya bagi VIP dulu. Boleh. Okey. 24,000 bang. Sorry lah, tunggu lama belakang tu. Biasa dia sangkut sikit tadi dekat server tadi. Server pula. Apa nama kan dalam Gwen Chana. Alamak, okay. Tak kira. Tak apa bang. Abang bagi je berapa bang. Saya okey je. Ha, itu dah 20. Okey. Nak order 2 lagi boleh bro Najmi? Boleh. Apa tak boleh. Okey, 24. Okey, abang dah dapat tadi eh? Ya, dapat dah. Cik, cik berapa cik? Saya nak 2 juga eh. Sekejap. Korang makan ke apa VIP ni? Yang tadi sampai 7-6 gimana tu? Itulah tu. Member kirim bang. Oh, member kirim. Haa. Idea bang. Sekejap bang eh. Saya punya ID 2130. Okay bang, boleh bang? Boleh start? Boleh kejap ya. Okay. Pasti nak beli 5 lagi ya, boleh? Eh, kau relax lah sikit Rosmawi. Kau apa tamak sangat weh. Tak apa, tahun depan VIP kau. Ya, untuk setahun ni. Oh, dia boleh untuk setahun terus eh? Boleh. Oh, spam banyak kali eh? Haa, betul. Ya. Yeah, okey dah bang. Okey bang, nanti untuk abang 2. Saya ingat sehari sebelum saya kahwin saya nak jual 5,000 je bang. Boleh bang? Baik lah seller ni. Baik lah. Okay, kenapa kejap bang eh? Abang berat ke? Tak pun. Tak. Sekejap eh. Dah. Dapat dah satu bang. Ya, yeah, dapat satu. Dapat satu eh. Okey. Ni saya bagi satu kali lagi ni. Yang buka eh. Okey bang. Terima kasih bang. Sama-sama. Tambah lagi ya? Tambah lagi. So kalau ada dia akan abang jadi. Saya nak beli 3 boleh? Abang nak beli 3? Boleh. Okey, kejap eh. Bagi saya tengok dulu. Eh, akak dengan abang bakal tu sorry eh. Lama eh. Sebab benda ni tak boleh pakai limit dia 5,000 kan. So dia akan Gencana. Santai. Awak ganti awak je. Okey. Saya bagi abang dulu 3. Okey, kalau 3. Abang tolong kira bang, saya matematik bodoh sikit bang. 36 eh? Ya betul. Bodoh ke? Bodoh sikit lah. Saya bagi dulu bang. Saya tak minat ambil duit dulu. Saya minat bagi barang dulu. Baiklah, nak macam tu. Okey, abang boleh bagi bang duit. Okey. Yeah. Na.
sepatutnya urusan ni kena buat dekat ATM memang. Senam sikit, senam sikit kan, bang? Betul tak, bang? Ah, betul. Betul tu bro Najmi. Betul Najmi. Dah 3. Sana. Market orang jual berapa VIP, bang? Berapa orang cakap? 2,000. Mana saya jual mahal 2,000 ni? Tak apa bang, saya nak kahwin dengan siapa bang eh. Kita okay, sampai okay, bang. Semoga selamat pengantin baru lah. Selamat pengantin baru lah. Bang Najmi. Okay bang. Terima kasih bang. Okay, akak berapa tadi kak? Nak beli 3. Akak 3 juga. 3 je eh saya ni. Jap. Tak elok dulu. Dia dah jual harga okay. Kau nak scam sini. Kau pakai vest polis tau. Kita Abang Najmi ni macam berlian tau. Empat dah lepas 6,000. Kau nak okay sekejap. Akak saya punya ID 2130 eh. Saya bagi dulu kak. Saya bagi dulu akak bagi duit. Okay kak, 2130. Kan dia claim kat akhirat. Kau je lah. Jangan takut lah Rosmawi. Kau angkat kau buka benda masa. Apa yang lagi bising lagi? Tampang kau. Tepi sebegini. Kemana arah hendak ku tuju? Bila hatiku rindu padamu. Ni kalau Abang Najmi ni buka harga market macam ni kan. Lepas ni mesti orang jomu lah. Eh, kata mahal tadi bang. Tak. Okey lah ni bang, boleh ni. Boleh kan? Ni dah santai lah ni. Dia dah kira harga market lah ni, standard. Standard lah. Standard lah ni. Tapi standard lebih 2,000 lah bang. Lebih 2,000 bang. Abang tu tadi beli 7 tadi bang. Uish. Tapi saya kira sampai 30,000 lepas tu saya tak kira dia bang. Okey, dah kan? Dah, terima kasih kak. Terima kasih. Abang, nak satu je bang. Okey, abang satu bang eh. Abang satu je. Tengok. 7 dia beli. Okey bang. Saya nampak abang macam miskin je, abang bayar 5,000 je lah bang. 5,000? Ah, 5,000 je. 2130 4,000 je bang. 5,000 je bang. Cukup. Boleh nampak miskin. Okay bang, terima kasih bang eh. Satu je bang. Abang satu juga. Jangan nampak miskin macam mana. Abang ni nampak kaya sikit bang. Ha ni abang dua lagi busa. Aku dia 2130. Ceman. Okay ni. Boleh bang eh. Bang, 3 lagi ke 2 lagi? Okay. Bulan 2,4,3,6. Untuk anggota 10,000 eh tuan saya bagi. Eh ya betul. Bang Najmi ni baik lah. Yeah. Bang Najmi. Bang Najmi apa ni? Janganlah. Eh. Anggota mah. Jaga kesihatan belum, jaga belum, ni orang cakap. Tadi aku kat depan kau. Ya barang eh. Anggota 10,000 ya. Memang baik lah Bang Najmi. Baik. Saya nak lagi 5 lah macam tu. Allah, sekejap kita bagi yang sikit dulu. Okay. Siapa yang nak sikit dulu? Saya nak dua. Dua eh. Ah, saya diskaun ah. Ah, bagi dia dululah tu. Dia bukan anggota. Dia bukan anggota. Anggota. Ah, dia bukan anggota. Anggota je diskaun. Abang nak berapa bang tadi bang? Anggota nak berapa? Saya 3. Abang 3 yang seorang lagi? Yang seorang. Saya lagi nak dua. Ah, dua. Bagi dia dululah yang sikit dulu ah. Ah, saya nak dua je. Dua. Dah dapat dua eh? Ada lagi ke? Sekejap rasa macam ada, tak ada ni. Kejap ada.
Abang Najmi ni banyak stok. Abang Najmi ada ya, oh, jangan risau. Ada geng. Okey, baik, baik, baik. Itu baik. Tengok. Okay, berapa tuan? Dah berapa dah saya bagi? 20 lah, betul lah. Okay, saya tak... VIP saya okay, dah bagi kan? Saya tak nak banyak, tapi saya nak 2 je. 2. Eh, semua je polis eh? Tadi nampak macam ada... Dia tadi? Dah, itu kerja part time. Oh, part time. Okay, okay. Dah dapat eh, bang? Tony nak berapa, Tony? Dah, bang? Kalau 3 lagi, nak 3 lagi. Boleh. Saya 3 buat 3 lah. 60K. Okay, dah, bang eh? Okay. Cukup ke? Ha? Dah, dah bagi belum? VIP? Ah, bukan. Abang Najmi cakap, cakap apa? Dah dah settle eh yang ni? Abang depan saya ni? Apa? Dah settle ke? Dah dah dah. VIP dah ambil? Dah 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 ambil. Dah gerak lah. Yang bagi abang dulu lah. Tampak muka kaki. Abang abang punya? Saya nak 3 bro Najmi. Sekejap eh. Lagi 3 je. Tiga eh. Tapi dah bayar tadi kan? Abang tu tadi? Abang tadi rasa... Saya tak sure lah. Awak... Awak yang menjaga. Saya tak terima duit. Oh, tak je kan? Abang nak berapa tadi bang? 3? 2? Saya nak 3. 2? 2? 2? 3? 3. Okey, sekejap saya bagi duit lah. Okey. 30 ribu lah? 30. Kemana arah gendaku? Okey dah. Betul. Jangan risau. Abang okey bang? Okey. Hai, abang. Abang Naiki. Abang okey bang? Okey bro Najmi, thank you. Okay, baik, terima kasih tuan eh. Nanti kita jumpa lagi eh kalau tuan. Apa-apa nak beli. Alright, thank you. Insya-Allah tuan eh. Segera. Ada tuan? Lagi 3 ke tak? Ya, bismillah eh. 1 2 ni 3. Ok tuan, 30K. 30 eh? 30. Terima kasih. Tuan tak nak salam ke dulu, tuan? Tak perasan, tak perasan. Oh, okey, tak perasan. Okey, okey, bang. Okey, okey, okey. Thank you, eh. Okey, bro. Okey, bro. Bro Najmi. Thank you, bro Najmi. Baik, tuan. Baik, tuan. Baik, tuan. Apa kalau nak ni, apa-apa roja je? Baik, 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 baik. Cepat, hari ni masuk. Gaya dia ni macam... Apa sebab aku terkeluar lagi, weh? Terang. Okey. Ya, ya bang. Kalau 5K nak satu lagi boleh bang? Oh, tak ada bang. Sekali bang. Abang ni jackpot sangat ni bang. dah cukup tu bang. Dah bagi tu saya saja tu bang. Okey. Ya, okey tim. Okey, jangan rasa lemak apa apa. Apa bikin sini? Asal beratur panjang. Aku koyak lah duit tak ada. Kau tahu. Apa? Jual barang lah. Jual barang lah VIP. Dia murah ni patut berata. Kuasa hina siap. Tak ada duit. Gaduh lagi eh, dengan Mel. Korang ikat tali kasut tu. Sekejap. Teruk lagi ke? Masih eh? Apa sah bergaduh dengan Mel? Ha? Gaduh lah. Tadi cemburu biasa lah. Dia boleh follow aku kau tahu. Aku dia jalan dengan aku. Kan? Lepas tu dia lari tinggal aku. Aku jalan-jalan tengok dia dah bercakap dengan strangers. Lepas tu aku duduk sini. Laki? Okay. Laki lah. Dia aku duduk sini. Dia boleh bersama bercakap lagi tu. Lepas tu bila aku marah, dia cakap aku marah. No. Apa dia beraju lah. Dia beraju sebab kau marah itu macam lah. Biasa lah dia. Dia cakap, oh dia kata aku tinggi suara. Ada aku nak G ni, G ni. Perempuan dengan merajuk memang tak boleh dipisahkan. Kau ni daripada mana? Aku tahu, tadi aku ambil barang ATM. Aku ambil sel ATM. Aku tengok ramai orang. Aku pergi letak ATM.
aku patah balik sini mau ambil sel. Engkau pun tadi panjang lagi ke sini beratu. Tengok lah. Ha, itu lah. Kenapa macam tempe? Tadi aku berhenti lah sekali tempe tunggu aku. Eh, Sam. Ayalah ni, Sam. Aku dengar suara kau. Teko dah teko? Kejap. Masih call dah kejap. Ha. Kau tengok. Rasanya tak lagi tidur lagi. Letih agaknya tu. Belum. Belum bangkit lagi dah. Belum bangkit lagi? Nah. Takut nak pergi area bandar ni. Hello. Aku nak pergi area-area bandar. Zal. Ya, semalam punya kes lagi kan. Risau lah. Aku risau tak, ya. Sebab dengar-dengar cerita budak tu, ada orang cakap yang budak-budak sebaik ada yang kena tangkap. Oh. Budak-budak ini tahu kan pasal okay. Kita. Betul juga. Oh, yang tu kena hati-hati juga tu. Yalah, kalau dia sudah tangkap mesti dia petik punya kisah nama punya. Kalau kena tekan takut dia petik lah. Petik sebab dia orang pun ni kan. Tak suka kita kan, lebih kurang macam tu lah kan. Ke tak suka pun dah menyamparan kita tu. Balas dendam lah, macam tu lah kan. Cuma kalau dia orang petik ke apa, kita tengok Teko punya komand lah. Tengok macam mana kita pergi. Semalam kita tak berapa puas kan. Esok lusa dah boleh langgar sampai dia menyesal. Betul lah. Betul tak? Hello dik. Ha, abang. Tanya dik. Mana bang? Abang busuk ni. Adi semalam aku nampak tak ada. Apalah abang datanglah walaupun abang baru taik kambing ke taik lembu ke taik gajah ke taik apa ke datang juga sini kat titi wangsa. Aku nak try call dah. Adik kan siapa? Oh, tak habis malam dia turun eh. Ingat adik dengan Kak Min. Anak. Semalam sebab aku tak sangka betul lah katanya. Sebab mula-mula tu. Naik parasut. Hello, orang kita. Hello. Orang kita. Ya. Ada lagi KBP tu. Ya, tak ada dah tapi demo nak kah? Boleh lah. Dia kita duduk kat story. Story pantai. Mari ya. Story pantai. Tapi jangan geger dah Abido ni. Dekat 5 70 VIP dah jual ni. Kita kosong letih. Hei, kemah lah. Mari di story pantai lah. Bada. Cakap apa-apa. Barang first time dia cakap. Macam mana Sam? Macam mana? Cakap itu macam. Macam mana Sim? Ah tu apa? Hadi semalam dia Hadi sampai salam, dia turun-turun. Tak sangka oh, sampai. Dia turun-turun yeah. Dia cakap WhatsApp. Itu saja dia mau cakap ah. Woi. Pandai betul lah dia. Dah kita. Kalau awak rasa tak nak tengok muka saya sekali pun ni, awak ambil kereta awak ni, simpan kereta ni. Kalau kau mama tak yalah. Sorry. Buka lagi ke? Ada. Ya, buka. Tim. Jom, jangan buat macam tu lah, buruk lah. Nombor Tim. Jom. Mau berapa? Tim. Mau berapa orang? 30 ribu. Hello. Hello. Ya. Okay, lagi barang mau apa? Kat mana? Story pantai. Aku ada 500 ribu. Story pantai. Sekali lagi awak tutup. Sekali lagi ni kalau awak tutup. Cabar ke? Cabar ke? Hah? Awak cabar ke? Awak tutup. Awak kena cabar-cabar ke? Hah? Awak cabar ke? Hah? Tak, saya tak cabar. No. Kau ni nak cabar-cabar ke apa? Tanya, no, saya tanya. Awak kau ni awak nak cabar saya ke apa ni? Dah saya tanya awak ni. Saya cakap elok-elok kan? Oh tadi tu elok-elok? Macam tu elok-elok? Ni saya cakap elok-elok kan? No. Okay, ini okey lah. Okey, ini cabar. Tapi yang tadi? Yang tadi? Apa? Yang tadi? Kata tu aja. Ha tu. Itu elok-elok? Ni saya cakap elok ni kan? Ini ugut cabar. Ini ugut cabar. Cabar apa ni? Oh, sekali lagi awak tutup. Sekali lagi awak... Okey, apa tu? Cuba beritahu saya. Sebab apa, sekarang ni apa saya penyampaian? Rasa awak dah tak awak dah tak respect saya. Oh, saya you want to talk about respect? You want to talk about respect? Huh? You want to talk about respect? Cakap elok-elok. No, you want to talk about respect? Let's go. Lai. Hello? Saya cakap elok-elok sekarang ni. Cuba dengar balik. Dengar balik. Ha?
dengar balik awak punya intonasi cakap dengan saya. Awak betul awak oyen. Awak saya tak nafikan benda tu. Tapi the way you talk to me, awak cakap saya tak respect. Okay, awak siapa pula? Kenapa nak tutup call macam tu je dengan awak saya? Awak tak respect. Awak kurang ajar dengan saya. Saya kurang ajar dengan awak. Awak kata adik S cakap dengan awak elu, cakap saya dekat sini. Kenapa awak jijik sangat nak tengok saya? Kalau awak jijik sangat tengok saya ni, saya tinggalkan kereta awak dekat titik ni. Awak ambil kereta ni. Apa yang peduli pasal kereta tu? Sejak bila pula awak peduli pasal kereta? Awak lebih peduli pasal kereta tu daripada saya ni, daripada hati saya yang remuk ni. Awak lebih peduli ke pasal kereta tu daripada hati saya yang remuk ni? Apa lebih peduli pasal jadi kereta? Kalau awak kata saya kek, tak payah. Saya tak peduli pun itu. Awak nak datang nak spin. No, no. Bukan hari ni. Okay? Kita tengah dalam pursuit. Okay? Apa dia? Awak cakap ke saya cakap? Kat mana saya spin? Awak jangan tanya dekat mana saya spin. Awak kenal diri awak. Awak kenal diri saya. Okay? Kita kalau gaduh, memang spin kita punya weapon. Tapi bila kita bergaduh sebab benda tadi, awak tak nak selesaikan betul-betul. Okay, lepas tu saya merajuk, awak pun merajuk. Okay, saya dah cakap ke awak tadi. Okay, tadi isu dia, okay, takkan awak nak pergi mana awak panggil saya tak datang? Sebab apa? Takkan saya nak bagi awak jalan kaki? Saya pergi ambil kereta. Pergi ambil kereta, awak boleh naik pula kereta dengan orang lain. Dengar saya cakap dulu. Awak boleh naik pula kereta dengan orang lain. Dengan harapan yang saya pergi jalan kaki tu untuk apa? Untuk apa saya pergi jalan kaki untuk ambil kereta untuk ambil awak? Kenapa tiba-tiba awak boleh naik dengan kereta orang lain? Sedangkan kita dalam keadaan tidak okey. Saya tadi ambil kereta, datang sini. Okey, saya nak cakap, awak saya nak minta maaf. Tapi apa? Apa jadi? Awak boleh tak pedulikan pasal saya yang jalan kaki tu ambil kereta sebab semata-mata tak nak bagi awak jalan kaki? Sebab apa? Sebab kebodohan saya yang rosakkan kereta tu tadi. Sebab apa? Saya punya ori kebaranan ori saya tadi. Benda yang saya buat, saya sedar. Saya dah rasa macam okay, tak patut aku lepaskan geram dekat dia. Okay, saya dah nak baiki dengan apa yang saya buat tadi. Tapi awak boleh pula buat tak tahu. Boleh buat tak tahu, tak ada common sense. Okay, sebab bila saya marah, awak cakap saya baran. Awak cakap saya tak respect awak. Tapi bila saya merajuk tadi, awak boleh nak merajuk balik sedangkan awak tahu yang saya tak berapa nak okey. Sepatutnya apa? Sepatutnya bila saya tak apa-apa okey, awak at least datanglah cari saya. Okey? Datang cari saya. Sebab saya betul-betul tak okey. Saya punya condition betul-betul tak okey tadi. Bila saya rasa tak okey, bila awak pun tak peduli pasal saya, sedangkan bila pasal orang lain, okey, awak tu laju. Bila saya tak okey, saya nak mengharapkan siapa lagi untuk ni saya? Awak bagi tahu saya. Awak bagi tahu. Saya nak cari awak kat mana? Saya tanya awak dekat siapa lagi saya nak bergantung harap lagi kalau bukan cuba bagi tahu. Awak ada kereta tadi, okey je, saya jalan kaki je tadi. Awak biasa jalan kaki, okey mak. Nah, itu masalah orang, bila orang tak nak faham kita cakap kan. Kita tak peduli, saya tak peduli pasal jalan kaki ke naik kereta. No, bila kita tengah tak okey, dengan siapa lagi saya patut bergantung harap? Dengan siapa? Ini tak, bila saya tengah tak okey, awak pun buat tak okey. Bila saya buat teruk, awak pun buat teruk. Awak jawab bila tu tadi. Awak tahu apa? Apa dia? Apa? Apa dia ni? Awak cakap pasal kereta apa ni? Tak faham. Tolak kereta awak rosak lah. Kereta tu memang rosak, nak tolak buat apa? Tak dengar. Buat apa nak tolak kereta tu? Sedangkan dah tahu dah, kita ni memang nak pergi ambil kereta baru. Awak masih lagi dalam situasi macam ni, awak masih lagi nak fikir pasal ni, pasal kereta. Saya cuma meluahkan apa yang saya rasa. Awak kan? Semenjak awak jadi orang. No. Awak tahu awak tolak kereta, awak beritahu saya. Kenapa awak tolak kereta sedangkan tadi awak dah naik dengan Tok Zah tu tadi? Nak tolak kereta apa lagi? Yelah, saya ambil awak sekali. Sedangkan awak nampak saya naik kereta, awak nak ambil saya buat apa? Awak dah nampak saya berlari. Awak dah nampak saya berlari jalan kaki ambil kereta. Sebab apa saya dah cakap ke awak? Takkan saya nak bagi awak jalan kaki? Yelah, kalau dah Tok Zah nak tumpangkan kan, boleh je kita naik sekali Tok Zah kan? Pergi dekat garaj. Saya pergi garaj. Dah nampak? Saya ingat garaj tu jauh lagi. Awak jalan kaki. So saya naik lah kereta. Saya nak suruh ambil awak. Kita pergi garaj sama-sama. Itu kampung awak. Saya ni sure tu. Takkan awak tak tahu garaj depan tu?
kita, saya tak, saya tak marah pun tak Zah. Cuma dalam situasi tadi, dah lah tengah gaduh pasal laki tu tak settle lagi. Bila kita nak cuba tak, cuba nak concern, nak repair balik apa yang jadi, boleh naik pula dengan kereta orang lain. So kat situ awak rasa saya patut rasa macam mana? Itu bila dah jadi macam tu, okay, saya apalah, saya yelah, saya, memang no, salah no, saya lah. Saya nak repair kereta awak, semua salah saya lah. No, no, pasal repair kereta tak ada isu. Saya tak tahu macam mana awak boleh boleh timbul ke isu repair kereta ni. Sedangkan kita bukan gaduh pasal kereta yang rosak ke kereta yang tak rosak tu. Bukan ha, saya tadi cari duit ha, sebab awak cakap apa awak concern pasal benda tu, benda tu tak ada duit ha, saya pun terhati hati. Sebab saya dalam bank saya RM71 tadi, RM71 wak. Sebab tu lah saya repair kereta. Awak tak faham lagi ke? Saya tak peduli. Mana awak tak faham sekarang kenapa ni? Kenapa isu repair kereta ni? Awak kenapa dengan kereta awak ni? Yelah, saya salah ha? Ke saya nak pergi repair kereta awak apa sekali pun? Ada, ada saya marah pasal awak repair kereta ke? Tak ada kan? Dah tu? Dah tu kenapa? Tak, nak repair pasal repair kereta banyak kali? Awak faham ke tak sekarang ni? Awak yang tak faham saya. Saya cuma meluahkan. Saya tu lah nak hargai saya. Datang sini simpan kereta ni. Itu khusus tak. Oh, awak nak cakap pasal menghargai? Ha? Si? Ha? No, no. Saya tak faham. Kita gaduh pasal tadi. Pasal awak bangkitkan pasal ni. Saya tak... Okey, macam ni lah. Awak fahamkan saya apa pasal kereta ni, apa benda? Apa benda? Kat mana awak masalah? Awak tinggal saya dulu tadi. Awak dah naik dengan Tok Zah. Awak dah naik dengan Tok Zah. Awak cakap saya tinggal awak. Turun awak, kereta ke awak dah naik, tadi? Awak dah naik dengan Tok Zah. Saya tinggal awak ni. Ha? Saya naik dengan lepas Tok Zah tu. Bila saya dah okey. Awak nak ambil bila... awak sekali. Pergi pergi garaj. Okey, okey, okey. Sedangkan awak dah nampak saya jalan ni. Okey lah, katakanlah okay. Kalau isu tu tak ada masalah. Okey. Ni kenapa call saya nak sound-sound saya macam gini? Saya sound. Ha? Oh, saya awak tak, takkan semudah itu awak lupa yang awak buat tadi. Awak call saya, ambil kereta kan? Ha, tu. Sebab apa? Sebab apa? Sebab apa? Ada S suruh datang sini kan? Awak tak nak kan? Sebab kenapa apa? Sebab ada saya kan? Call. Kalau awak saya tak nak, kalau awak call. No, no. Tak ada peduli tak pasal nak. Siapa tak nak tu. Saya tunggu-tunggu awak call. Yang bergaduh kita berdua. Bukan saya gaduh dengan S lah. Kenapa nak kena wakilkan orang lain? Ha? Saya ni siapa? Saya ni siapa? No, saya tak wakilkan. Saya ni siapa? Saya, saya ni siapa? Saya ni siapa? Saya tanya. Saya tak wakilkan. Saya ni siapa? Saya siapa? Saya siapa? Awak mesti nak berkeras lagi lah. Awak tahu. Awak tahu saya tak okey. Apa yang tak okeynya? Tengok siapa si. Yang tak okey? Siapa yang tinggal siapa sekarang ni? Selain awak saya yang tak okey. Awak yang tinggal. Tadi tu. Awak dengar saya kan? Saya dah turun balik pada kereta Tok Zah tu. Saya dah datang. Awak di dalam kereta. Awak dalam kereta tadi tu. Memang. Lepas tu saya turun. Sebab apa? Ada sebab awak merancuk. Ada nampak saya turun? Saya ada nampak awak turun ke? So awak biar ada, kan? Awak nampak saya turun? Oi, awak dah tak nak kumpul kilit? Hmm. Awak nampak saya turun? Hmm? Awak nampak saya turun? Tak ada kan? Awak nampak? Awak ada nampak saya nampak awak turun? Sebab awak tak kisah bukan, pasal saya. Saya sebab turun dari awak tak kisah. Sebab awak tak peduli pun pasal kehadiran saya ni. Tak kena saya tak peduli. Tak peduli saya pun. Kalau tak buat apa saya nak turun. Kalau tak buat apa saya nak turun. Tak ada nampak. Saya nampak. Awak dah bosan tak awak cakap je. Dah cakap dah. Janganlah seksa saya macam ni. Janganlah buat saya bosan macam ni. Bosan apa ni? Cakap je. Tak apa. Awak nak saya cakap apa? Cakap je. Kalau dah bosan cakap je. Saya boleh hilang daripada mata awak lah. Bukan saya pernah hilang. Cakap je. Cakap. Okay, aku dah bosan dengan kau hitam. Cakap macam tu. Cakap. Aku dah bosan dengan kau hitam. Kau ni buat teruk. Kau ni cemburu tak bertempat. Ha? Ha? Kau ni tak patut tinggal aku. Cakap je macam tu. Senang. Cakap je lah. Tak payah bila call. Lepas tu bila saya cakap macam ni. Kalau nak marah tak payah. Awak dah dengar saya cakap macam tu. Lepas tu awak call balik. Kalau awak letak sekali lagi, kalau awak letak sekali lagi, kalau awak letak sekali, awak ugut saya dalam keadaan saya tak okey. Oh, ugut saya tu? Awak-awaknya okeylah kalau awak letak macam tu je. Saya tengah tak okey. Awak tak pernah lagi saya call, awak letak macam tu je. Tak pernah lagi tau. Ini isu apa lagi? Isu apa lagi ni? Isu apa lagi ni? Macam ni. Ini ni. Okey dah. Tak boleh nak counter benda Allah tu. Eh, sekurang-kurangnya saya jadi Jirafael. Saya tak buat awak cemburu. Saya tak buat awak sakit hati.
Celah mananya? Saya cakap apa dah tadi? Saya dah explain dah kan. Celah mana? Kan? Celah bedah. Depan mata awak kot. Bukan belakang-belakang awak. Awak ada, tak tahu pun benda ada, tu. Ada awak betulkan dengan saya. Awak lagi menidakkan adalah. Macam selalu. Betulkan apa? Betulkan apa? Betulkan apa yang tadi jadi. Tadi saya dah cakap dah kan? Betulkan apa yang jadi. Simple. Saya dah cakap dah kan tadi. Stop. Stop lah. Tolonglah. Saya dah cakap awak benda yang betul. Benda yang depan mata spin, kuat spin, pun. Spin macam gini. Ini adalah benda yang tak patut. Okay? Spin benda daripada tadi. Lepas tu nak betulkan apa jadi, wakilkan Estella. Awak nak apa sekarang ni? Saya nak awak. Ni. Oh, dengar tak? Dengar. Bang, sebelum saya tampar abang, beri tepi sikit bang. Bukan tepi tu, tepi ni. Tepi sebelah kiri ni. Bukan situ bang, kiri dekat hitam tu, dekat hitam tu. Abang bagi dia 10 set bang. Tak ni, orang cakap dengan siapa? Saya tengah cakap dengan awak ni. Cakap dengan awak ni. Eh Sam. Kau buat dah. Abang dengar saya tak bang? Dengar, tapi buka. Bang, saya tak boleh letak phone ni. Macam mana eh? Perlu dia call balik. Tak boleh. PL tinggi. Sam, PL tinggi Sam. Kenapa jadi macam ni tengah sedap tu guys. PL terus naik kena pekik.